Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat sekalian? Saya doakan sahabat-sahabat semua sentiasa dalam lindungan dan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini saya pilih tajuk bertunang dengan kematian daripada buku yang juga ditulis oleh Ustaz Fahrul Muhammad Joy, Berteduh untuk Ketenangan Hati. Kematian ni kita tak boleh lari kan. So kita baca sedikit ya, petikan mengenai kematian ini. Bertunang dengan kematian. Saatnya telah tiba, bermulanya proses transisi kita dari alam kehidupan ke alam akhirat. Mati, penghujung umur kita di dunia. Masanya telah datang. Di sinilah kita tahu apa yang sebenarnya membantu dan apa yang membebankan untuk dikendong ke alam selepas kematian. Perkara yang pasti itu dekat dengan kita. Begitulah hakikat kematian. Malangnya, ramai manusia terlupa hakikat ini. Kematian yang dekat itu dirasakan masih jauh. Lalu hiduplah majoriti manusia dalam kelekaan dan kelalaian. Seolah-olah mereka tidak akan mati. Sedangkan kita bahawa setiap manusia telah bertunang dengan kematian? Jika bertunang dengan manusia, hubungan itu belum tentu berakhir dengan perkahwinan. Ada yang putus di tengah jalan. Namun, apabila bertunang dengan kematian, jodoh kita pasti sampai. Setiap hari kita semakin dekat dengan detik kematian. Walaupun kita tidak tahu tarikh masa dan tempatnya, pastinya pada hari ini kita selangkah lagi mendekati detik yang telah ditentukan itu. Justru, apabila usia manusia meningkat, umur mereka bukan semakin bertambah tetapi semakin pendek. Maka ucapan menyambut hari jadi seharusnya bukan lagi selamat panjang umur, tetapi selamat pendek umur. Bayangkan detik kematian. Ziarahilah jenazah untuk mengingatkan kita kepada kematian ketika jenazah saudara, sahabat atau kenalan kita terbujur kaku. Cuba bayangkan itu ialah kita. Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, apabila kamu terkenang kepada orang yang telah mati, maka anggaplah dirimu sudah seperti mereka. Akan tiba masanya kita sendiri akan memakai kain kafan yang putih sebagai ganti pakaian mahal yang cantik ketika hidup. Itulah fashion pakaian untuk berpindah dari alam dunia ke alam barzah. Bayangkan aroma kapur barus yang berserak di sekeliling jenazah. Itulah bau yang dapat menghilangkan bau hanyir mayat. Kenangkan, kita yang berwangi-wangi yang kita hidup akan mati sebagai bangkai yang paling busuk. Lihat semua ahli keluarga yang pasti kita tinggalkan. Anak, isteri, saudara, sahabat, rakan dan taulan. Ada yang berdoa, ada yang baca Al-Quran, ada pula yang berteleku, bersedih dan muram melihat jenazah kita. Sebentar lagi semuanya akan pergi dan kita kembali sendirian untuk menghadapi alam yang sangat asing bagi kita. Itulah kebimbangan yang disuarakan oleh Amru ibn Ash radhiyallahu anhu dengan katanya, ketika kamu semua telah mengembingkan aku, jangan segera kamu kembali. Berilah sedikit masa untuk aku membiasakan diri dengan alam yang baru dan asing itu. Bagaimana agaknya malam pertama kita dikubur? Ya, mungkin kita pernah menangisi kematian orang lain, namun menangisi kematian diri sendiri jauh lebih utama. Kematian bukan satu pengakhiran. Kematian bukan suatu pengakhiran. Ia satu permulaan untuk satu kehidupan baharu yang tidak akan mati-mati lagi. Kembara manusia yang meninggalkan dunia akan singgah sementara di alam barzah, fasa transit sebelum dibangkitkan menuju alam mahsyar dan berakhir sama ada di syurga atau neraka. Mati adalah satu proses transisi dari alam dunia menuju alam barzah. Sama seperti kelahiran, proses transisi dari alam roh ke alam dunia. Mati hanyalah satu proses apabila jiwa meninggalkan jasad. Akan tetapi, roh itulah hakikat manusia. Kembara kita tidak akan berhenti akibat kehancuran jasad. Jasadnya pulang ke tempat asal, manakala rohnya kembali ke rahmatullah. Firman Allah Subhanahu Wa Taala yang bermaksud, kami ini milik Allah dan kepadanya lah kami akan kembali. Surah Al-Baqarah ayat 156. Roh itu terus kekal sebaik sahaja diciptakan. Benar kata Umar bin Abdul Aziz. Benar kata Umar bin Aziz. Manusia diciptakan untuk selamanya. Marilah kita mulakan semula kehidupan ini dengan membayangkan pengakhirannya. Begin with the end in mind. Detik-detik akhir menjelang kematian dinamakan sakaratul maut. Sakarat itu artinya mabuk.
pada saat itu ujian sangat hebat dan dahsyat akan berlaku sehingga menyebabkan kita bagaikan mabuk. Kita akan lupa segala-gala yang berada di sekeliling. Apa yang diingat hanyalah nasib diri. Jika beriman, hanya kepada Allah SWT tempat kita berharap. Akan tetapi, pada yang tidak beriman, gambaran celaka sudah tertera dalam fikiran dan bayangan mata. Okey, sahabat-sahabat sekalian, itu sahaja untuk hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.